ini adalah pemandangan yang jarang dekat Atlantic Barclays Center. Kedengaran bunyi azan berkumandang kuat. Dengar tak? Kat area Flatbush. Ini first time dengar azan berkumandang. Somewhere there. Jom kita pergi masjid, masuk isyak dah. Alamak, it's snowing. Oh no, it's snowing. Finally, it's negative and it's snowing. First snow for me during this season. Can you see? Snowflakes. Oh my god. So cold. Snowing. Okay, kita baru keluar daripada Islamic Center dekat mana ni? Dekat Brooklyn. Dia baru buka bulan 3 dia tu. Tengok sekarang cuaca tiba-tiba snow pula. Snow? Dia ada provide makanan, tak nak makan? Ha? Tak, dia provide makanan. Ha? Makan? Tapi macam lambat lagi. Dia kata 15 minit. Okay. Nak snowing. Okay, jom. Jom jalan dalam snow. Sejuk eh. Sejuk eh. Okay. Jadi makanan dekat luar. Lepas program ni dia bagi makan free. Ha, ni makanan dia. Kenapa? Ha. Snow. Oi yo. Nanti penuh lah ni. Ada. Depends. Ke ni light je. Sebab dekat north. Oh, dekat north tengah snowstorm.